Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang sekali lagi dalam channel Ulasan Abang Beruang bersama saya, Abang Beruang. Hari ni kita nak react kepada kita nak react kepada trailer. Baru juga keluar minggu ni. Lakonan, tunggu juga sebab cerita tu dah mula digembar-gembar. Tapi dia tunggu juga trailernya. Dan bila keluar je ni, Abang Beruang tonton lah. Okey, jadi kita nak react sekali trailer lakonan Zizan Rajak. Zizan Razak dan juga Zarah McWilson. Tajuk dia Bulan dan Pria Terhebat. Harap filem ni best lah sebab Abang Beruang memang suka. Tajuk panjang-panjang ni. Macam page ulasan filem Abang Beruang. Panjang. Ulasan Abang Beruang memang panjang. Jadi kita suka tajuk macam ni. Pria dan Bulan Terhebat. Bulan dan Pria Terhebat. Jadi jom kita tonton trailer Bulan dan Pria Terhebat sekarang. Okey. Tak jalan pula video dia. Kita tonton sekarang. Okey. Itu show. Cukup. Bias. Gas Abu Bakar. Pengarahnya. March. Okey, itu dia Bulan dan Pria Terhebat akan ditayangkan juga pada 12 March. Wow, ramai pelakon-pelakonnya hebat eh. Oh, Maya Karin pula. Maya Karin versus McWilson. Wow, badass. Perempuan fighting eh. Oh, lama juga tak tengok filem. Tak ada lama sangat sebenarnya tahun lepas tengok Wira kan. Tu pun padu juga aksi perlawanan antara dua perempuan. Jadi ni filem yang salah satunya dan Zizan Rajak pun dah lama juga tak ada filem baru. Jadi ini filem terbarunya. Kalau tengok tadi pengarah dia Gas Abu Bakar, banyak direct filem dan juga itu pengarah Polisi Bo lah kalau tak silap saya. Betul lah kot Polisi Bo. Dan show scope. Jadi kualiti filem ni kita dah boleh expect lah, dan rasanya filem ni pun mungkin akan menutup dan laku lah sebab dia gunakan pelakon-pelakon yang hebat kan. Kalau tengok tadi Bulan tu adalah watak Zarah McWilson yang datang daripada Medan, Indonesia. Dia cakap pun cakap Indonesia eh. Kemudian dia, kita ulas sikit lah yang kita nampak tadi. Kemudian filem ni mengisahkan tentang dia tu macam polis ke something yang spy ke ataupun dia dendam ke something like that lah. Tapi dia lah watak utama tadi yang badass ni, cuba menghapuskan sedikit jual organ, jual wanita tadi. Kemudian ada kucak-kacik apa semua kan. Ada juga pelakon-pelakon komedi macam Bel Ngasri. Jadi siapa yang suka dengan filem-filem yang style macam ni bolehlah tonton bulan Mac nanti 20 Mac apa. Kemudian kita ada juga tadi kalau tengok Khair Rahman, dia punya rambut tadi sekali pandang tadi macam tujuh berlakon ke, tujuh klik ke, nampak style macam tu lah. Tapi bukan nak cakap dia macam klik, tapi itulah dia. Ya, mula-mula tontonan awal tadi. Okey, jadi sebenarnya saya nak confirmkan tadi nampak macam ada arwah abang juga filem ni.
Sebab sebelum ni saya ada buat reaction untuk filem Jojo Syaitan. Itu memang dia antara pelakon pembantu, pelakon utama jugalah. Jadi boleh tengoklah kalau nak tengok reaction untuk trailer Jojo Syaitan. Tapi yang ni tadi saya ada nampak macam beliau, tapi saya tak sure. Jadi kita tengok balik kalau memang betul. Bukan. Bukan. Sebab tak ada mention pun sebelum ni. Syok lah tengok banyak kali trailer ni kan. Okay, jadi tak apalah. Kita pun tak ada, memang tak ada, rasanya memang tak ada mention pun sebelum ni arwah abang ke berlakon filem ni. Tapi mungkin pelakon lain nampak macam beliau. Sebab susuk tubuh ni. Tadi filem ni 12 Mac 2020. Saya dah cakap tadi pelakon dia siapa, pengarah dia siapa. Kemudian diproduce oleh Scope dan juga Shaw, Astro Shaw. Jadi kita boleh expect lah, macam saya cakap, kita boleh expect filem ni memang akan jadi macam mana kualiti filem-filem mereka sebelum ni lah. Dan saya harap dia lebih bagus lagi. Kan, dengan aksi-aksi. Tapi tengok aksi-aksi tadi tu memang tertarik lah. Jadi itu saja untuk reaction dan ulasan Bulan dan Pria Terhebat, lakonan Zara McWilson, Maya Karin versus Maya Karin. Kemudian ada Zizan Razak. Itu saja. Dan kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa tekan like kalau anda suka. Kemudian jangan, kalau tak suka pun tak payah buat apa-apa lah. Ataupun boleh komen lah penambahan baikkan kat bawah tu. Ada suggestion ke apa untuk reaction-reaction ni, boleh penambahan baik. Sebab ada yang siap cakap, lepas ni letak bedak sikit. Tu muka saya pun kena. Muka pun kena komen. Tapi tak apalah, biasalah netizen kan. Kita terima seadanya. Okey, tak apa. Kemudian kalau anda suka dan bolehlah subscribe. Kalau suka boleh subscribe. Kalau dah subscribe, terima kasih banyak-banyak kepada subscriber. Semoga anda terhibur untuk menonton setiap hari video-video daripada Abang Buruang, ulasan Abang Buruang. Dan Abang Buruang juga memang ada buat ulasan filem, sebab ada challenge 365 movie challenge. Itu Abang Buruang jalankan. Setiap hari kena upload, mesti ada ulasan. Tak kira lah berapa banyak ulasan pun, mesti capai dalam masa 2020 ni. Okey, itu saja untuk hari ni. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.